Ya Puan Siti, ada apa-apa yang boleh saya bantu? Sebenarnya masalah dia macam ni. Jika harus ku bersabar dengan segala derita, ku terima. Jika pahitnya terasa bagai di penjara tanpa bicara, ku rela. Cinta akan ku mengasihimu sehingga nadiku tiada lagi berlagu. Andai rembulan tidak lagi mampu berjaya. Abang, hujung minggu ni jangan kita pergi shopping nak? Dah lama dah kita tak pergi shopping. Saya nak beli baju baru, kasut baru. Bolehlah. Tak payahlah, buat habis duit je. Alah, orang lain boleh je suami dia beli ke macam-macam. Kita ni keluar sebulan sekali pun susah. Bolehlah. Yelah. Ya ke ni? Boleh? Thank you, abang. Welcome. Apa abang nak main saya? Yeah, anything for you, saya. Thank you. Promise that you'll never find another like me. I know that I'm a handful, baby, I know I never think before I jump. And you're the kind of guy that ladies want. And there's a lot of cool chicks out there. I know that I went psycho on the phone. I never leave well enough alone. And trouble's gonna follow where I go. And there's a lot of cool chicks out there. But one of these things is not like the others. Like a rainbow with all of the colors. Baby doll when it comes to a lover. I promise that you'll never find another like me. I know you never get just what you see, but I will never fall you, baby. And when we had that fight out in the rain, you ran after me and called my name. I never wanna see you walk away. Cause one of these things is not like the others. Living in winter, I am your summer. Baby doll, when it comes to a lover, I promise that you'll never find another like me. Banyaknya bil, ya Allah. Stresnya. Aduh. Siapa eh? Siapa pula kau ni? Hello Zat. Haa, hello Syah. Kau ada kawan ni? Kenapa? Boleh tak main jumpa? Boleh je. Kau kan member aku. Kat tak biasa. Jumpa tempat biasa Yeah, thank you. Okay, bye. Hey, Syah. Hey, Zat. Apa khabar? Baik. Zat. Aku ada masalah. Masalah apa? Masalah duit. Asal tak? Tak lah. Di rumah aku tiba-tiba mengambuk. Tak nak bangun isteri aku lagi. Lepas tu dia pula minta macam-macam. Boleh bantu aku tak? Kalau macam tu, nak yang itu aku bagi pinjam duit sikit. Nak? Boleh je. Macam tu nanti aku transfer eh. Terima kasih lah. Boleh lah. Kau je punya anak aku. Eh, Syah. Eh, Zat. Bila nak bayar hutang aku? Alah, aku tengah tak ada duit ni. Nanti aku bayar. Mana boleh tu? Aku nak ada duit ni. Tak kira, aku nak kau bayar hari ni juga. Alah, aku cakap tak ada duit kan? Nanti aku bayar. Dah, aku nak cepat ni. Macam mana aku nak bayar duit Izzat ni?
Okay, Syah. Okay. Pakai duit syarikat. Macam ni. Siap transfer. Cik Syah guna duit syarikat. Macam tak logik je. Dia macam kakak suku ni. Ya, silakan masuk. Ya, Lisha, silakan duduk. Ada apa ya? Sebenarnya macam ni, Pak Siti. Saya check transaction company dan saya dapati ada transaction duit, pembinaan duit ke akaun personal Encik Syah. Jadi saya dah check lebih 10 kali. Saya bukan nak tuduh tau, tapi saya rasa Encik Syah dah salah guna duit syarikat. So saya dah email dokumen tu untuk positif check sekali lagi untuk confirmation. Masa tak percaya sebab Syah sangat committed dengan kerja dia. Tak tu. Mungkin buat macam ni. Saya check dah ya. Kalau check ni memang tak salah nama Syah ni. Allah, sampai hati dia buat macam ni. Tak apa Alisha. Terima kasih kerana inform dekat saya. Nanti saya akan cuba nasihat dia lah. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cik Syah, saya duduk eh. Cik Syah, baik orang aku. Awak guna duit syarikat kan? Mana ada saya guna. Awak tak pernah aku lagi? Okey, tengok ni. Ni, nampak ni? Dah 3 kali awak guna duit syarikat. Awak tak nak mengaku lagi? Sikit je pun saya guna. Sikit awak kata banyak ni. Saya tak kira. Kalau awak guna lagi duit syarikat, saya tak teragak-agak nak bubarkan kita punya perkongsian ni. Saya pergi. Mana boleh ada lagi dia tertunggak. Aku rasa aku dah bayar semua lah. Jadi ni pinjam lagi lah dengan Izzat ni. Hello Izzat. Syah ke? Hello Syah. Ada apa? Boleh tak aku nak pinjam duit sikit dengan kau? Nak pinjam duit? Kau itu dah lah bayar lambat. Itu nak pinjam lagi. Alah, sikit je pun. Yelah. Lepas ni, bayar on time. Nanti aku bayar, okey? Terima kasih lah. Okey, bye. Syah ni tak angkat ke? Tak angkat juga. Tak jadi ni. Hello. Aku ada tugas sikit kasi korang. Nak minta korang tolong settle sikit budak ni. Okay. Dah tu jam.
Eh, biar betul Encik Syah ni. Kali keberapa dah ni ambil duit syarikat? Kena report Puan Siti ni. Ada apa Alisha? Puan Siti, dia buat lagi lah. Ya? Siapa ni? Encik Syah. Tengok Encik Syah. Ya Allah Syah ni, saya dah pesan dia banyak kali jangan guna duit syarikat untuk bayar hutang sendiri. Ni dia tak datang kerja pula. Nak tak nak kena call dia ni. Hello? Encik Syah? Awak kat mana ni? Kenapa awak tak datang kerja hari ni? Hah? Lagi satu, kenapa awak guna duit syarikat lagi ni? Kan saya dah pesan kat awak jangan guna duit syarikat dah. Banyak kali dia ni. Apa awak tak nak bayar? Mana, mana boleh? Ya Allah, dia letak pula. Bang, air bang. Tak, sini. Sini. Abang tengah buat apa tu? Tengah buat kerja. Sibuk ke? Minum air ni, penat saya buat. Tak, dulu. Saya ambil air. Rasa rumah ni tu kan? Jom kita pergi. Abang tengah buat apa tu? Busy ke? Ya, yeah, busy. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Malam ni nak makan apa? Saya nak masak. Assalamualaikum. Ada orang, abang pergi tengok lah. Awak lah pergi tengok, saya dengan PC. Okey, kejap. Kami dari Polis MPD Kuantan. Nak tanya, ni kenapa rumah Encik Syah ke? Haa, ni rumah Encik Syah dan saya isteri dia. Okey. Saya puas sabar sebabnya macam ni. Encik Syah ni dia terlibat dengan penyalahgunaan duit syarikat. Penyalahgunaan duit syarikat? Perjanjian perkongsian antara awak dan Encik Syah boleh dibubarkan.